Uh, kenyataan hari ini oleh ketua uh, tokoh wartawan negara iaitu A. Kadir Jasin Menyatakan kalau UMNO simpati kepada Muhammad Najib Tokoh apa? Uh, dekat sini tu tokoh wartawan Wartawan tokoh negara Tokoh wartawan? Uh, daripada Malaysia yeah. kini punya Dia bukan tokoh, tokoh, tokoh pengampu Mahdi ya? Oh betul <laughs> betul Ini kenyataan daripada Malaysia, Malaysia kini Dato' Kalau UMNO simpati kepada Muhammad Najib Tidakkah ia bersimpati kepada semua rakyat jelata Ya yeah yang kena tanggung dan bayar balik lebih 50 bilion hutang 1MDB. Dia menyifatkan bahawa otak rakyat Malaysia yang 32.6 juta kan eh, sama macam otak dia yang merupakan penyokong Tengah Tuan Dr. Mahathir agaknya lah kan. Eh. Pertama sekali kalau eh, kita punya kalian UMNO 3.4 juta tolak dengan 32.6 uh, 6 juta tu pun jawapan dia bukan 27. Jadi dia kena correct fakta dia. Kata toko wartawan kan. So, betulkanlah dulu fakta ni. Yang kedua dia, mana datang uh, 50 juta ni? Eh, saya nak kena beritahu eh, ramai orang tak sedar bahawa isu 1MDB ni eh bila isu ni uh, berbangkit pada tahun 2013 eh bila isu ni berbangkit pada tahun 2013, pada ketika itu, eh, aset dia ada lebih kurang 52 bilion. Berapa hutang dia? Hutang dia, tuan-tuan, eh, lebih kurang 42. Eh, to be specific, 41.9 bilion hutang dan aset dia ada lebih kurang uh, 51 lebih bilion. Jadi, tuan-tuan, eh, on paper on paper eh sekiranya 1MDB jual semua aset dia masih ada surplus minimum 6 bilion ringgit modal yang kepada kerajaan negeri Terengganu kerana sebelum 1MDB ni uh, ditukar nama eh asalnya ialah Terengganu Investment Authority dia sebuah syarikat uh, pelaburan anak uh, di bawah kerajaan negeri Terengganu kan eh, bila dia nak menerbitkan bond bernilai 5 bilion ringgit dengan mencadangkan hasil minyak bumi Terengganu, Duli Tuanku Sultan Terengganu tak bersetuju, kebawah Abni Datuk Seri Ahmad Said Menteri Besar Terengganu pun tak setuju dan akhirnya kerajaan pusat mengambil alih. Terengganu Investment Authority tukar nama kepada 1MDB eh. Jadi cerita-cerita dongeng yang uh, mengatakan bahawa 1MDB uh, duit hilang 50 bilion eh ini semua tak betul tuan-tuan eh tak betul kalau kita tengok kenyataan yang dikeluarkan oleh kerajaan hari ini eh jelas menunjukkan bahawa settlement yang dibuat oleh uh, Goldman Sachs eh Goldman Sachs ni pun melebihi 16 bilion ringgit tuan-tuan eh kalau Goldman Sachs bayar lebih 16 bilion ringgit. Jadi macam mana eh macam mana dia orang mengatakan bahawa hutang tu nilai dia 50 bilion. Untuk makluman tuan-tuan, ramai orang tak sedar bahawa penyelewengan yang dilakukan eh penyelewengan yang dilakukan uh, terhadap duit 1MDB ialah penyelewengan yang dilakukan oleh Jolo. Eh bukan penyelewengan yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib. Aa, kalau kita tengok baru-baru ni di Kuwait eh Aa, beberapa orang telah didakwa dan akhirnya eh yang dijatuhkan hukuman penjara eh? eh sorry di apa ni di UAE eh yang dijatuhkan hukuman penjara ialah Jolo eh dan rakan-rakan dia eh rakan-rakan dia yang membantu Jolo untuk menyeleweng dana 1 MDB Hingga hari ini tidak ada sebarang bukti yang mengatakan Datuk Seri Najib telah menyeleweng duit 1MDB ini tuan-tuan. Eh? Yang pasti sesedara ialah bila mana duit yang kononnya dikatakan datangnya daripada 1MDB. Kalau tak kerana sogokan yang diberikan oleh Jolo 715 juta kepada Zeti melalui syarikat milik suami dan anaknya di Singapura 715 juta tuan-tuan, bukan sikit. Ha? Datuk Seri Najib minta supaya Zeti cek sama ada sumangan duit daripada kerabat diraja Arab Saudi ni betul ke tak betul. Ha? Duit ni ada unsur jenayah ke tidak. Ada unsur ha? rasuah salah guna kuasa ataupun tidak. Datang daripada pembayaran uh, aktiviti keganasan ataupun tidak. Dan akhirnya tuan-tuan selepas dibuat pemeriksaan oleh Zeti Akhirnya, Zeti telah mengeluarkan tiga pucuk surat memberikan kelulusan untuk duit ini dibawa masuk ke Malaysia. Zeti sendiri mencadangkan supaya Datuk Seri Najib tidak memasukkan duit itu ke dalam akaun UMNO. Sebaliknya, masuk dalam akaun dia sendiri di M-Bank. Zeti sendiri mencadangkan supaya duit ini dipecah-pecahkan. Jangan masuk seleput RM681 juta. Ha, Rupa-rupanya, selepas kita kalah, setiap satu transaksi itu yang diracik-racik atas cadangan Zeti, satu pertuduhan dikenakan ke atas Datuk Sri Najib. Itu pun kes 1 MDB belum selesai, tuan-tuan. Eh? Belum selesai. Yang pasti, bila DOJ ha, membuat pendedahan, pendadah, DOJ mengatakan bahawa duit 1MDB diselewing dan daripada penyelewengan ini, 1.2 juta 1.2 bilion US dollar telah diperolehi oleh Jolo. 15 715 juta telah diperolehi oleh Zeti Akta Aziz. 85 juta diperolehi oleh Taufik Aiman. Eh, 75 juta US dollar diperolehi oleh Tim Lesner daripada uh, Goldman Sachs. Eh, begitu juga dengan Roger Ng. Dan uh, kalau kita lihat ketika ketika sebelum pilihan raya, mereka mengatakan bahawa investment yang dibuat oleh 1MDB di TRX adalah satu lubang besar. Eh, sebab masa itu belum siap. Tetapi bila TRX siap eh, ataupun apa yang dipanggil sebagai... Uh, Hub kewangan antarabangsa di TRX siap. Kita lihat kenyataan daripada orang yang kata ianya satu lubang besar itu eh. Lim Guan Eng sendiri mengatakan bahawa TRX boleh menjana pendapatan 40 bilion. Eh tuan-tuan eh. Uh, maknanya kalau 40 bilion itu campur dengan 16 bilion yang dibayar oleh Goldman Sachs. Belum lagi settlement yang dibuat oleh uh, M-Bank. Eh. Belum lagi settlement yang dibuat oleh banyak pihak. Belum lagi denda-denda eh, belum lagi eh, Rosana uh, Rohana Rozhan eh, yang telah pun mengugut tim Lesnar. Kalau tak beritahu, uh, kalau tak bagi dia rumah bernilai 10 juta US dollar, eh, rumah ni pun dah dipulangkan kepada SPRM. Eh, dia akan melaporkan tentang penglibatan tim Lesnar membantu Jolo untuk menyeleweng duit 1MDB. Tak ada pun dia ugut nak dedahkan bahawa Najib terlibat. Eh, tak ada. Tak ada tuan-tuan. Jadi nak beritahu dengan Gadir Jasin eh. Penyokong tegar Tuan Dr. Mahathir ni. Bukan semua rakyat Malaysia bodoh dan terima bulat-bulat. Eh? Memohon pengampunan adalah hak Datuk Sinajib. Memohon pengampunan juga adalah hak keluarga Datuk Sinajib yang telah pun memfailkan petisyen untuk Datuk Sinajib memperolehi pengampunan 10 hari selepas Datuk Seri Najib dijatuhkan hukuman. Eh. Begitu juga, begitu juga tuan-tuan, hak Amno, hak Amno untuk mengutus surat, eh, mengutus warkah merayu supaya Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong memberikan pengampunan penuh kepada Datuk Seri Najib. Itu hak Amno. Siapa pun boleh tulis surat kepada kebawah duli tuanku. Kita bukan hantar petition. Kita bukan hantar memorandum, mendesak dan sebagainya. Tidak. Kita menghantar warkah merayu ihsan, merayu simpati kebawah duli tuanku supaya mempertimbangkan Datuk Seri Najib eh, diberikan pengampunan. Sama juga Datuk Seri Anwar Ibrahim pun mengatakan bahawa itu hak amnoh. Dan sehingga hari ini disebabkan belum ada pengesahan nama Datuk Sinajib Najib masuk dalam lembaga pengampunan eh, pada 28 hari bulan ini. Aa, jadi Datuk Seri Anwar kata belum lagi masanya untuk beliau komen. Eh, ini kena faham. 28 hari bulan ini memang ada mesyuarat lembaga pengampunan diraja. Memang lembaga pengampunan diraja akan bermesyuarat meeting tersebut Datuk Seri Anwar akan terlibat. Meeting tersebut a uh, peguam negara akan terlibat. Meeting tersebut juga eh Datuk Seri Anwar selaku menteri wilayah mungkin akan menghantar seorang proksi untuk duduk di dalam lembaga pengampunan. Dan dalam meeting tersebut tiga orang tiga orang akan dilantik oleh kebawah duli tuanku yang Tuan Agong untuk duduk di dalam lembaga pengampunan. Persoalan dia. Okey, persoalan dia. Ramai yang berfikiran mungkin 28 itulah tarikh penentuan Datuk Seri Najib boleh bebas ataupun tidak ketika lembaga pengampunan bersidang. Sebenarnya tuan-tuan, kalau nak masuk lembaga pengampunan, dia ada prosedur-prosedur dia. Macam saya dah sebut sebelum ni tapi ramai orang mungkin tak faham. Ada dua kaedah pengampunan ni. Kaedah pertama ialah melalui proses lembaga pengampunan. Kalau ikut SOP lembaga pengampunan, Datuk Seri Najib perlu melalui tiga, eh, satu per tiga daripada tempoh hukuman dia. Maknanya dia kena 12 tahun penjara. Dia mesti sudah melalui 4 tahun baru boleh dipertimbangkan untuk mendapat pengampunan daripada lembaga pengampunan. Okey, ini pertama. Itupun, itupun ke bawah duli tuanku yang dipertuan agung tidak terikat untuk menerima atau bersetuju sepenuhnya dengan keputusan lembaga pengampunan. Eh? Dia mempunyai kuasa mutlak untuk mengampun Datuk Seri Najib. Okey. Kaedah yang kedua ni eh kaedah kedua ialah pengampunan yang boleh diberikan oleh ke bawah Duli Tuanku di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan. Di mana ke bawah Duli Tuanku yang dipertuan Agong mempunyai kuasa eh mempunyai kuasa untuk memberikan pengampunan penuh ataupun pengampunan saja ataupun boleh mengurangkan hukuman ataupun boleh menangguhkan hukuman ke atas mana-mana pihak pada bila-bila masa ha yang amnu nak utus warkah merayu ni tuan-tuan dan amnu telah pun membuat keputusan dalam mesyuarat MKT yang lepas bahawa selain daripada top 5 AMNO iaitu presiden AMNO, timbalan presiden AMNO, tiga orang naik presiden AMNO, Setusa Agung AMNO dan ketua perangan AMNO juga adalah salah seorang daripada tujuh orang yang akan menghadap ke bawah duli tuanku mempersembahkan rayuan daripada AMNO ini kepada ke bawah duli tuanku. Jadi sebenarnya tuan-tuan Datuk Seri Najib ni kalau diperkenan oleh kebawah duit tuanku di bawah perkara 42 ni eh besok pun boleh bebas lusa pun boleh bebas sebelum anak dia bertunang 29 hari bulan 4 ni pun boleh bebas eh tak ada masalah ianya terletak 100% di bawah discretion eh di bawah budi bicara kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung kalau melalui lembaga pengampunan, eh, ada risiko. Eh, apa risiko dia? Risiko dia disebabkan dia belum melalui satu per tiga tempoh hukuman. Eh, dia belum melalui satu per tiga tempoh hukuman. Jadi, kalau dia belum melalui satu per tiga tempoh hukuman ini, dia punya pardon ini boleh di reject ataupun boleh ditolak atas alasan tidak cukup prosedur. Dan jika ditolak, tuan-tuan, jika ditolak, permohonan ini tidak boleh masuk pardon board dalam tempoh tiga tahun. Ha, ini bahaya dia, tuan-tuan. Eh? Tidak boleh masuk dalam tempoh tiga tahun. Ha. Tetapi kelebihannya kelebihan dia ke duit tuanku pada bila-bila masa. Kan? Tak kira lah cukup tiga tahun ke satu tahun ke lapan bulan ke satu hari duduk dalam penjara ke tuanku boleh memberikan pengampunan pada bila-bila masa tanpa sebarang syarat, tanpa sebarang terikat dengan minimum uh, hukuman yang perlu dilalui tanpa apa-apa. Maknanya walaupun ikut kalau masuk pada bot, rejected eh kena tunggu 3 tahun baru boleh mohon balik tapi tuanku boleh-boleh masa boleh menggunakan kuasanya di bawah perkara 42 ha. eh okey saya harap itu jelas okey ada lagi begitu okay, uh, yeah. dalam kenyataan AKD Jasmine juga Datuk ya yeah. menyatakan tindakan UMNO itu seolah-olah hendak menjadikan institusi raja sebagai fit or comply dalam perbuatan najib so fit or comply ni boleh dikatakan uh, sebagai sesuatu yang telah ditetapkan atau diputuskan awal. Nak tak nak Agung kena terima. Apa pandangan Azuk? Eh tak ada sebab kenapa Agung kena terima. Ini apa benda yang dia berfikir ni? Eh? Ini mengarut eh tuan-tuan eh. Sebenarnya ianya terletak pada budi bicara ke bawah duli tuanku. Kalau misalnya tuanku memutuskan tidak beri pengampunan. Kan? Eh? Tetapi sebulan selepas tu, manalah tahu tiba-tiba ada bukti-bukti baru pula keluar. Ada pendedahan-pendedahan baru pula keluar yang menampakkan dengan lebih jelas. Bukan hanya daripada kenyataan Hakim Abdul Rahman Sibli yang telah mendedahkan banyak benda yang berlaku dalam kes perbicaraan Datuk Sinajit, Najib. Tapi mana tahu minggu depan ke, lagi bulan depan ke, tiba-tiba lebih banyak bukti. Bila-bila masa kebawah duit tuanku boleh memberikan pengampunan eh dan tidak ada limit. Eh dia nak ampun kes ni, lepas ni Datuk Seri Najib kena lagi. Dia boleh ampun lagi. Kena lagi, boleh ampun lagi. Eh pada bila-bila masa, ke bawah Dulu tuanku mempunyai kuasa mutlak di bawah perkara 42. Ah ha, ini kita kena faham. Okey? Okay, okay tu. Ya. So adakah uh, proses uh, lembaga pengampunan ni akan menyebabkan uh, keretakan kepada keadaan perpaduan sama ada keputusannya positif? ataupun negatif? Sebenarnya macam ni. Kalau misalnya tuanku menggunakan kuasanya di bawah perkara 42. Ini tak ada kena mengena langsung dengan kerjaan perpaduan. Eh? Cuma kalau misalnya pembebasan Datuk Sinajib ini dibincangkan di dalam kabinet. Bukan kabinet. Pembebasan uh, Datuk Seri Najib ni dibincangkan di dalam lembaga pengampunan diraja. Yang mana dalam itu ada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Uh, ha. dia ada beberapa pro dan kontra. Eh? Yang bagus dia, kalau misalnya ke bawah dulu tuanku membuat keputusan, memberikan pengampunan pada Datuk Seri Najib. Eh? Uh, orang akan beranggapan ini keputusan baginda tuanku setengah orang akan beranggapan bahawa keputusan ini dicapai kerana tidak ada bantahan daripada datuk siam ibrahim eh nah, ini kena faham eh ini persepsi orang di luar tetapi kalau misalnya a uh, datuk sinajib tidak diberi pengampunan akan wujud juga persepsi. Eh. Persepsi ni mulut orang, kita tak boleh nak kata apa. Eh. Persepsi ni, persepsi yang boleh wujud. Orang boleh mengatakan bahawa tuanku tak nak Datuk Najib keluar. Ataupun orang boleh kata bahawa uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim tak bersetuju Datuk Seri Najib keluar. Ha, ini, ini apa ni konsekuensis lah eh, yang mungkin dihadapi. Dan tidak dinafikan kalau misalnya ada tanggapan buruk begini kan eh? mungkin penyokong-penyokong Datuk Seri Najib yang rata-ratanya merupakan ahli-ahli AMNO -ahli juga eh penyokong-penyokong AMNO juga mereka akan akan pressure eh kepimpinan AMNO itu sendiri mereka akan pressure supaya eh kalau saya ambil contohlah eh kenapa dulu kita uh, Salah satu sebab kenapa kita tarik sokongan terhadap Muhyiddin? Yassin. Kerana bila kita bersetuju bekerjasama dengan Muhyiddin, memberikan sokongan pada Muhyiddin, kita mengharapkan supaya mahkamah ini akan bebas. Mahkamah ini tidak ada lagi uh, campur tangan tu Dr. Mahathir. Eh, tidak ada lagi melakukan pendawaan terpilih. Kan? Eh? Tetapi bila Muhyiddin menjadi Perdana Menteri, dia meneruskan apa yang Mahathir buat. Ha? Dan dia cuba menyegerakan kes-kes Datuk Seri kes-kes Datuk Sri Zahid dan kepimpinan AMNO. Dan ini menyebabkan akhirnya AMNO sendiri merasa tidak puas hati kerana dah lah kita ampunkan Muhyiddin. Kita bagi dia jadi jadi Perdana Menteri sedangkan jumlah kursi yang dia ada jauh lebih rendah berbanding dengan kita. Itu pun eh, ha? dia curi orang kita 16 orang, dia curi orang PKR 9 orang dan dia still nak menindas pemimpin-pemimpin kita. Jadi ini salah satu sebab kenapa kita tarik sokongan terhadap Muhyiddin. Jadi saya yakin Dato' Sianor Ibrahim pun tahu, eh kesilapan-kesilapan yang dilakukan oleh Muhyiddin ini saya rasa Dato' Sianor tidak akan ulang kesilapan ini dengan menindas pemimpin-pemimpin AMNO. -pemimpin Cuma aa, kerana nak melihat nak menampakkan bahawa kerajaan ini bersih Kerajaan ini tidak campur Dalam soal uh, Badan kehakiman dan jabatan Peguam negara Sehingga hari ini, kerajaan hari ini mengekalkan Ketua Hakim yang dilantik oleh Mahathir Mengekalkan Eji yang dilantikkan Oleh Muhyiddin Mungkin pada pandangan kerajaan hari ini Bahawa mereka nak Supaya tidak ada campur tangan Eksekutif dalam urusan Badan kehakiman dan Jabatan Peguam negara tetapi yang ramai tak sedar Kalau tidak ada campur tangan Menghentikan campur tangan Mahathir dan Muhyiddin Maka kita punya sistem kehakiman ini masih lagi eh, Lebih berat untuk Menyokong Pihak-pihak yang Inclination, eh, political inclination dia eh, Lebih mirip kepada Mahathir Lebih mirip kepada Muhyiddin Yang ini nak kena faham Haa Okay. Okay, Tok. Ya. Yeah. Okay, Tok. Uh, dalam perspektif pembangkang pula, Datuk, dia yeah. ada dua uh, situasi sama ada uh, Datuk Seri Najib dibebaskan atau terus kekal. Jadi ni Datuk Seri Najib dibebaskan, naratif yang akan dimainkan, kita akan akan ada campur tangan Anwar Ibrahim. Tapi bila tak dibebaskan, dia akan menekan Presiden UMNO pula, Datuk. Macam so, yeah. mana pandangan, Datuk? Macam yeah. mana? Kalau kata Datuk Seri uh -huh. Najib dibebaskan, dia akan mendakwa kerajaan campur tangan dalam urusan pembebasan. Yeah. Tetapi sekarang ni bila Datuk Seri Najib tidak dibebaskan, Presiden AMNO teruk ditekan Datuk oleh pembangkang. Ah uh, itu itu biasalah. Inilah realiti bila kita berada dalam politik. Kan? Eh? Bila kita tidak melakukan sesuatu, maka uh, orang akan nampak seolah-olah macam pemimpin AMNO ni Uh, membiarkan bekas pemimpin kita terus dianiaya oleh oleh uh, apa ni kerajaan hari ni kan uh, sebenarnya yang memasukkan uh, pendawaan ke atas Dato' Najib ialah Mahathir yang meneruskan pendawaan ke atas Dato' Najib, Dato' Sin Najib ialah Muhyiddin yang akhirnya berada dalam kerajaan ketika Datuk Najib dipenjarakan ialah Ismail Sabri. Ha. Tapi sudah pastilah eh, kerajaan hari ini yang akan menjadi mangsa kerana bila semakan ini berlaku, kita dah ada kerajaan baru. Kan? Eh? Selagi tak tukar Ketua Hakim Negara, selagi tak tukar AG, macam mana kita nak dapat result yang berbeza? Eh? Sedangkan Ketua Hakim Negara adalah lantikan daripada Tuan Dr. Mahathir. AG lantikan daripada Buidin Yassin. Dia tidak akan ada perubahan. Kalau nak perubahan, kita kena pastikan Ketua Hakim Negara ialah seorang Ketua Hakim Negara yang neutral. Yang boleh berlaku adil kepada semua kaum, semua agama, semua darjat masyarakat. Eh? Tak kira latar belakang politik. Dia boleh berlaku adil kepada orang-orang Orang PAS, orang PKR, orang apa semua. Ha. Selagi puak-puak Mahathir dengan Muhyiddin ini berkuasa tak ada apa yang kita boleh buat. Dan dengan tidak campur tangan itu mengakibatkan orang-orang Mahdi dan orang-orang Muhyiddin terus bermaharaja dan bila mereka terus bermaharaja tidak ada keadilan. Akhirnya yang akan dipersalahkan oleh keraja ialah kerajaan. Jadi sebenarnya suka tak suka eh? Mesti ada campur tangan untuk membersihkan sistem kehakiman, membersihkan Jabatan Peguam Negara. Itu penting. Okey, Tok. Okey. Satu tinggal satu lagi, Tok. Ya. Eh, Kadir sini tadi, Tok. Ya. Dia menyatakan uh, statement yang dikeluarkan 3 juta ahli UMNO memohon untuk pengampunan Hmm. Bagaimana Datuk nak membidas kenyataan tu yang yang menyokong 3 juta ahli UMNO menyokong pengampunan tu tersebut Datuk? Maksudnya melalui platform apa tu Datuk? Ini semua cerita yang direka oleh Kadir Jasin. Kan? Eh? UMNO tidak pernah pun organize sebarang bentuk petition. Eh? ada ada setengah orang bertanya dengan saya kenapa petition yang yang minta supaya Datuk Najib tak diberikan pengampunan. Eh? 134 ribu orang Kenapa petition yang sokong Datuk Seri Najib diberikan pengampunan Ada 7 ribu orang Saya nak beritahu Yang buat petition tak nak Datuk Najib diberi pengampunan ni bersih Kan eh? ha, Geng-geng bersih ni memang benci dengan Datuk Najib Dan dia dah buat 8 bulan Kan eh? Bagi saya, saya tak berapa setuju buat petition ni Sebab saya tahu rakyat Malaysia ni malas Untuk tanda tangan petition kalau kita ambil kira bab petisyen ni, maknanya daripada 32.6 juta rakyat Malaysia, hanya 134 ribu orang yang tak nak Dato' Najib bebas. Adakah itu bermakna yang lain semua sokong Dato' Najib? Betul tak? Kalau nak fikir cara Kader Jasim punya otak udang ni, berfikir begitulah. Eh, Begitulah. Analogi yang saya boleh berikan. Hebatlah Dato' Najib daripada 32.6 juta ni hanya 134,000 orang saja yang yang tak nak dia bebas. Yang lain ni semua nak dia bebas. Itu sebab dia orang tak tanda tangan petisyen yang dibuat oleh Bersih. Boleh saya cakap macam tu? Betul. Ha, itu sebab saya secara peribadi, saya walaupun ada setengah orang beranggapan at least we do something. I don't I I don't support this kind of efforts. Eh? Saya setuju dengan apa yang Amnu buat Amnu hantar surat rayuan Dia pilih ketuk-ketuk bahagian Ketuk-ketuk wanita bahagian Ketuk-ketuk pemuda bahagian Ketuk-ketuk puteri bahagian Untuk hantar rayuan kepada Ke bawah diri tuanku Inilah effort yang paling baik Merayu Sebab kita nak buat petition untuk apa? Eh? Kita nak buat petition untuk apa? Nak desak aku. Kalau kita desak agung, baik-baik agung memang nak bagi pun. Tiba-tiba orang desak-desak, dia tak bagi. Backfire lah. Eh? Backfire. Tapi kalau NGO, eh? macam contoh sekarang ni, ada 7 ribu lebih dah datang tanda tangan petition yang NGO usahakan. Itu hak mereka. Kita tak boleh halang. Eh? Itu hak mereka. Mereka nak buat, kita tak boleh halang. Ha. Janganlah ada manusia-manusia uh, yang manusia -manusia tak cerdik pula. Dia kata, oh, uh, yang menyokong ni baru 7000 Yang dah tak menyokong, dah 134000 7000 tu baru 2-3 hari buat. Kan? Eh? Yang tak sokong tu, dah 8 bulan. Sama tak? Pakai ni. Kan? Eh? Ha, uh, jangan main cakap pakai kepala lutut. Okey? Okey, Tok. Bersetuju hmm. dengan pandangan Datuk bahawa... Eh, tanya ni, Datuk Aziz. Dah ready lah? Saya bertuju dengan pandangan Datuk. Ya. MKT pun dah sebulat suara. Ketua bahagian, ketua wanita bahagian pun. Itu boleh dikira sebagai satu suara daripada UMNO. Untuk Yalah. Kita mohon takkan nak tanda tangan 34 juta. 3 juta. Berapa? Ya, 34 juta. 3.4 juta. Macam mana kita nak cari tanda tangan sampai 3.4 juta ni? Bila UMNO dulu diharamkan pun nak dapat tanda tangan ahli-ahli lama tu nak masuk ahli baru pun setengah mati itu pun tak dapat 100%